ni kek ke bukan kek ni? Sebab manis dia tak adalah mana-mana pun. Manis gula Melaka je yang terasa. Eh, jap. Korang tengah tengok video ni kan? Alright, jangan lupa untuk subscribe and turn on notification, okay? Assalamualaikum. So, nampak tak apa yang depan Kak Tin ni? Depan Kak Tin ni adalah kek, orang kata empat benua, kek combo lagi dahsyat daripada Mama Sap. Kak Tin nak review apa yang dahsyat sangat kek empat benua ni, kek combo lagi dahsyat ni. So, jom kita tengok apa yang ada dekat kek ni. Dalam kek empat benua ni, you guys akan dapat empat jenis kek. Pertama adalah pecan butterscotch daripada Mama Sap. Okay. Seterusnya ialah pandan gula Melaka, right? And then ada red velvet standard and DFCC no cheese. So jom kita go through satu-satu kek ni, apa rasa dan tekstur untuk empat-empat jenis kek ni. So jom kita tengok DFCC no cheese. Apa tu kek DFCC no cheese eh? Yang Kak Tin tahulah, yang Kak Tin difahamkan, DFCC no cheese ni adalah kek coklat yang tak ada langsung cheese. Dia memang pure coklat daripada base dia sampailah topping dia. Dan yang menarik pasal kek DFCC no cheese ni, topping yang bunga-bunga yang korang nampak ni bukan krim. Dia bukan krim, tapi ianya adalah dark coklat. So jom Kak Tin potong eh. Right. Inilah dia rupa DFCC no cheese. Nampak tak? Ini bukan krim tapi coklat, dark coklat ganache. Sebab tu walaupun Kak Tin potong, terelok je, cantik je terletak sebab dia bukan krim. Dan dia, kita punya base ni cake moist, bukan butter, bukan sponge. So bila kita potong tu, kita boleh rasa walaupun baru keluar peti ais, masih lembut. Menarik kan? So jom kita rasa DFCC no cheese daripada Mama Sap. Lembut kek dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Dark coklat dia tak tipu guys. Patutlah DFCC no cheese ni ramai peminat. Siapa yang tak minat cheese, you guys kena try DFCC no cheese ni. Nak best, beli je sepapan terus combo lagi dahsyat ni. Sebab korang akan dapat 4 flavor terus. Macam ni. Dah. Next adalah kek pecan butterscotch. Korang nak tahu tak, pecan butterscotch ni kata ada sejarah dia. Pecan butterscotch ni, seumur hidup Kak Tin, Kak Tin tak pernah makan tau. Tapi bila Mama Sap perkenalkan Kak Tin dengan pecan butterscotch ni, ya Allah sayang, baru Kak Tin tahu sebenarnya, oh inilah kenikmatan pecan butterscotch. Kenapa Kak Tin kata kenikmatan? Korang tengok eh, Kak Tin potong. Kek pecan butterscotch ni satu-satunya kek spun dekat dalam Mama Sap. Okay, dia memang sangat lembut. Sebab dia punya span tu, nah korang nampak ni. Gitu. Kek dia lembut sangat, nampak ni. Ini adalah satu-satunya kek span daripada Mama Sap. Ditoppingkan lagi dengan fresh cream dan didrizzlekan dengan butterscotch homemade. Dan ada kacang pecan panggang atas ni. Ha. Jom kita try pecan butterscotch Mama Sap. Cream dia ringan, campur dengan kek sponge vanilla yang ringan. Ada kacang pecan panggang yang rangup crunchy. Lepas tu ada pecan butterscotch homemade dan kek yang ringan. Dia tak rasa gemuk pun makan. Kita masuk ke kek ketiga kita dalam ni. Ya Allah, bau dua kek Kak Tin dah rasa kenyang dah. Memang berbaloi tau beli empat jenis kek ni. Next adalah pandan gula Melaka Mama Sap. Korang nak tahu tak info menarik tentang pandan gula Melaka ni? Mama Sap pakai ni pandan original. Daun pandan original. Bukan flavor, bukan perisa ataupun pewarna. Dia punya warna hijau kat sini memang air pandan tu diperah buat Swiss meringue buttercream kat atas ni. Dan yang the best part is gula Melaka itself adalah gula Melaka original. Yang memang gula Melaka batang-batang tu dicairkan dan ditabur dekat atas PGM ni. Kita panggil PGM lah. Short form kepada pandan gula Melaka Mama Sap. So jom kita potong pandan gula Melaka. Tada.
Dia ini adalah satu-satunya kek butter dekat dalam Mama Sap. Sebab tu kalau korang yang nak makan pandan gula melaka Mama Sap ni, sebelum nak potong, pastikan chill dekat suhu temperature, room temperature. Sebab butter cake kalau masuk peti ais memang kerah kejung. Sebab tu nak makan kek pandan gula melaka Mama Sap ni, korang kena keluarkan dan chillkan dulu supaya dia lembut untuk dimakan. So jom, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ni kek ke bukan kek ni? Sebab manis dia tak adalah mana-mana pun. Manis gula melaka je yang terasa. Dia punya meringue buttercream ni manis dia manja sangat. Lembut. Memang blend well kat dalam mulut. Serius rasa pandan original. Kita dah masuk kek yang terakhir dalam combo lagi dahsyat ni. Ya Allah, tiga kek kat tengah rasa penuh dah perut kat sini. Last adalah kek red velvet. So ini dia red velvet, tapi ini red velvet standard. Apa maksud standard? Dia hanya ada kek red velvet dan pure cheese melambak melempah. So jom kita tengok dekat red velvet ni, dia pun ada di drizzlekan dengan sedikit Nutella kat bawah ni. Tada! Jom kita potong. Kalau you guys nak tahu kan, red velvet Mama Sap ni, kek dia pun kek moist juga. Sebab tu tengok ni eh, kek dia moist, okay, sangat moist, ringan, okay. And then dia ada cheese yang mewah, cheese block premium. Okay, nampak ni, ha, menarik kan? So jom kita makan. Ya Allah, cheese dia lembutnya. Kek dia lembut, cheese dia lemak. Korang yang memang hantu red velvet, tak suka coklat kan, memang kena try red velvet dengan cheese yang standard ni lah. Sebab cheese dia lemak-lemak, kek dia lembut. Bila masuk mulut, kek ada sikit rasa Nutella drizzle dan cheese dia, ya Allah, terbaik. Okay, combo ni korang boleh dapatkan daripada mana-mana ejen Mama Sap yang sah, berbaloi sangat. Tak payah nak pening-pening, nak bergaduh-gaduh, nak try kek yang mana eh. First time nak makan kek Mama Sap kan? Boleh beli je combo lagi dahsyat ni. Boleh test 4-4 top kek kita. Orang kata ini kombinasi 4 benua gitu. Ha, okay. So, jangan lupa dapatkan daripada ejen Mama Sap yang sah berdekatan dengan anda. Jap. Kita belum habis lagi tau. Sebab tu nak cakap dengan korang ni, korang bukan saja boleh dapatkan kek yang sedap, eksklusif, premium pada harga yang murah, korang juga boleh add on topper eksklusif lagi untuk nampak kek tu lebih menarik. Boleh dijadikan sebagai hadiah kepada orang yang tersayang. Kita ada 4 design, antaranya congratulations, special for you dan happy birthday. Happy birthday ni ada 2 design, so you guys boleh je pilih. Bayangkan kek you guys yang cantik 4 jenis ni ada topper yang menarik ni. Kan nampak eksklusif tu? Dapatkan sekarang harga RM2.50 sahaja. Dekat luar kan RM15, RM20 tau untuk topper besar macam ni. Dengan Mama Sap RM2.50 je. Boleh add on bila you guys beli kek. Ha, macam mana video tadi? Okey ke okey sangat? Kalau okey, jangan lupa untuk komen dekat bawah, like, share and subscribe video ni, okey? Turn on notification tau. And bye.